Okay, hai, assalamualaikum. Produk saya bertajuk Smart Home yang menggunakan Node MCU. Okay, kenapa saya memilih Node MCU untuk digunakan pada produk ini? Kerana saya memerlukan connection atau sambungan internet pada produk saya ini. Connection yang disambung kepada Blink, iaitu satu app yang dijadikan sebagai switch untuk hidupkan lampu dan kipas ini. Untuk memastikan dia boleh dikawal dengan kadar yang jauh atau jarak yang jauh, memastikan telefon atau rumah mempunyai internet. Okey, seterusnya tujuan produk saya ini adalah untuk menjimatkan masa kepada pengguna yang sibuk atau yang tidak sempat untuk pulang ke rumah. Selain itu, menjamin keselamatan di rumah apabila berada di luar rumah. Sampai itu, dengan adanya pengawalan dari jarak jauh ini, peningkatan bil akan berkurang serta boleh mengelakkan berlakunya litar pintas. Produk saya ini mempunyai 3 input. Satu, UV street light. 2, white street light. 3, cooling fan. Okay, saya menggunakan power supply yang daripada PC untuk disambung kepada kipas, lampu UV dan lampu putih white street light. Cara untuk menghidupkan produk ini, mula-mula saya menyambung Node MCU ini pada soket. Saya menyambung Node MCU ini pada soket dan power supply PC ini kepada soket. Seterusnya, saya menghidupkan pada power supply ini dan disambung kepada Blink. Ini Blink yang saya sudah dimasukkan coding, iaitu mempunyai internet dan di rumah mempunyai wifi. Saya mempunyai 3 input. Satu untuk LED lampu putih, yang kedua kipas, yang ketiga lampu UV. Caranya hanya boleh menekan button switch ini untuk lampu putih. Ini untuk kipas. Ini untuk UV. Itu saja untuk produk saya. Sekian, terima kasih.